guys, assalamualaikum and welcome back to Bikashan channel. Okay guys, salam untuk episode kali ini. Hari ini kita akan interview salah seorang Japanese guest yang baru. Japanese yang aku akan interview tu seorang saja, perempuan eh. Aku dengar cerita dia dah beberapa tahun jugalah duduk dekat Malaysia, kerja dekat sini. Japanese yang baru ni, kelebihan dia boleh bercakap dalam bahasa Melayu. Tu membuatkan aku rasa macam fascinated lah sikit. Tersukar nak melihat lagi-lagi orang Jepun sendiri bercakap dan fasih dalam bahasa Melayu. Selepas daripada Anna San masa time aku interview last year, aku still mencari-cari siapakah orang Jepun yang boleh lagi berbahasa Melayu. Kita akan bagi tahu detail lagi. Orang tu kita akan jumpa sekejap lagi dan kita akan buat sesi interview dekat salah satu cafe lah. So basically sesi interview yang aku akan buat bersama dengan Japanese guest baru ni berkenaan dengan bagaimana dia start mula belajar bahasa Melayu dan bagaimana dia mula berminat dengan bahasa Melayu ni lah. So okay guys, aku malas nak melengahkan masa. Sekejap lagi kita akan berjumpa dengan Japanese guest dekat cafe tersebut. So harap korang dapat enjoy dengan episod kali ni dan stay tune sampai the end of the video. Okay guys, stay tune. Bersama dengan kita punya Japanese guest yang baru, iaitu Kaoru-san. Kaoru-san, please, coto, kantan jiko shokai, desu ka? Hai, nama saya Kaoru. Saya sekarang sudah dari Malaysia selama 4 tahun. Setahun sebagai pelajar di UKM, Bangi. Dan 3 tahun bekerja di KL. Agak lama juga. Agak lama dah sudah. 4 tahun tu kira lama jugalah dan saya boleh confirm mesti Kaoru-san sangat pera-pera dalam hati. Pera-pera. Macam Anna San juga lah. Dia kata dia tak pera-pera. Lepas tu dia kata memang pera-pera. Dia memang pera-pera. Betul. Tapi Anna San lain sikit. Anna San sebab kedah hokian kan? Naruhodo. Please tau. Mungkin sebab suami dia. So dia ada macam sebut hang. So Anna tak tahu hang. Bagus sebab. So tapi yang macam kalau San ada hokian juga ada tu memang just mari gokyo junggo. Memang bahasa kaku. Bahasa baku lah. Baku. Standard language lah. Betul-betul. Kaoru-san dah duduk dekat Malaysia almost 4 tahun. Bekerja sebagai apa? Kalau boleh cerita ke tak nak cerita? Sebelum ni saya bekerja di kedutaan Jepun di Malaysia sebagai PR, public relation. Macam promosi tentang Jepun atau kedutaan Jepun kepada orang Malaysia, masyarakat Malaysia. Itu seru no. Jadi saya pakai social media, homepage dan maybe newspaper macam Berita Harian, NSD macam tu. Sebenarnya topik kita hari ni kita nak bertanyakan kepada Kaoru-san bagaimana Kaoru-san boleh start belajar bahasa Melayu dan bagaimana boleh berminat untuk nak belajar bahasa Melayu. So kita mulakan dengan soalan pertama. Mengapakah Kaoru-san memilih untuk belajar bahasa Melayu? Boleh tak terangkan sedikit? Sebenarnya saya punya kajian dalam bidang antropologi budaya memang Malaysia. Saya pilih Malaysia sebagai saya punya kajian. Antropologi itu apa? Kami belajar atau mengkaji tentang budaya, agama, orang lain, orang bukan orang Jepun. Saya pilih Malaysia kan? Jadi saya mau belajar bahasa Malaysia supaya saya boleh faham lagi tentang orang Malaysia, masyarakat Malaysia. Bukan Inggris macam Tanjungpok. Nah, biasanya orang Malaysia pakai bahasa Melayu untuk komunikasi. Jadi saya pun mau ikut. Orang Malaysia. Dari situlah bermulanya untuk belajar bahasa Melayu. Betul-betul. Pada tahun bila tu? Tahun 2016. 2016. Cenemai. Cenemai. 8 tahun. Ibu Mai. Bagaimana Kaoru-san boleh start berminat untuk belajar bahasa Melayu? Minat tu datang daripada mana dulu? Adakah memang masa dekat Jepun tu dah start ada nak belajar bahasa Melayu sebab? Oh, yalah. Memang di Jepun pun saya sudah minat. Saya sudah mau. Saya sudah semangat. Tapi hari itu saya memang tak ada informasi maklumat macam zero. Memang zero. Matak ないですよね. Malaysia, donna no kuni toka, sore mo nani mo wakaranakatta. Saya tahu sikit-sikit lah tentang Malaysia. Macam negara Malaysia. Saya sudah baca buku tentang Malaysia. Tapi tentang bahasa Melayu memang zero. Tapi start belajar bahasa Melayu pun dah di Jepun ke baru datang sini? Di Malaysia. Jadi apabila saya datang ke Malaysia pada 2016, saya macam tak tahu selama pagi pun tak tahu, 1, 2, 3 pun tak tahu. Naga kantan aisatsu mo? Mo zenzen wakan. Zenzen wakan. Biasanya banyak juga orang luar negara ataupun tak kisahlah mana-mana negara, orang Jepun pun mungkin nak duduk kat negara Malaysia and dia tak boleh bercakap bahasa lokal kat sini pun agak sukar juga. Tak semua orang minat nak belajar bahasa.
Sebab saya sendiri pun faham. Sebab saya melihat ramai lagi orang Jepun yang belajar dekat Malaysia tapi dia ada minat nak belajar bahasa Melayu. Mungkin sebab dia ada sebab yang berbeza datang ke sini nak belajar bahasa Inggeris. So sebelum Kak Rusan mula mempelajari bahasa Melayu, ada tak memang pernah belajar bahasa lain sebelum? Ke memang hanya nak belajar bahasa Melayu saja? Saya pernah belajar bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Tapi itu memang macam biasa lah untuk orang Jepun. Jadi yang lain memang tak. Yang lain memang tak. Jadi bahasa Jepun, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Saya pernah belajar bahasa Cina. Di universiti. Bagaimana susah? Saya rasa majoriti semua orang Jepun akan cakap susah. Mula-mula okey, saya seronok. Tapi apabila macam tahap yang naik, saya macam susah nak ikut. Dan sampai sekarang belajar lagi bahasa Cina ke dah? Saya sangat ada minat sebab saya ada orang Malaysia Chinese. Ramai. Ada kawan jugalah Chinese Malaysia. Betul. Jadi saya pun mau komunikasi dengan mereka kan dengan bahasa Chinese tapi so far not so. So antara macam Tamil go, Malay go, Cina go, which が 一番 得意? Malay語 ですよ. Next in Malay語 ですよ. Sebab suami pun orang Indian Malaysia juga. So ada belajar juga lah Tamil go. Sikit-sikit. Tapi sangat susah bagi saya. Jadi slowly lah, slowly. Apakah pendapat Kak Rusan setelah mula mempelajari bahasa Melayu? Saya sangat suka bahasa Melayu sebenarnya. Dorikurai desu ka? Malay語 no suki no, naka Nihongo no yori. いやいや、 それは自分の国語は絶対100%。あ、そうだね。じゃあ、マリー語は55%か。なんか引っかかる。リマプロリマ。saya mungkin okay dengan bercakap lah. Tapi kalau itu menjadi rasmi, contoh newspaper dalam bahasa Melayu, itu sangat susah. Betul-betul. Nampak sangat kecil, nampak so. Itu susah lah. Lebih formal lah. Saya kena ingat lagi perkataan. Tapi saya suka bahasa Melayu untuk bercakap. Sebab bunyinya comel. Bunyinya comel. Contohnya? Comelnya. Bunyinya memang comel sedap. Bunyinya pun dah comel. Bunyi perkataan comel tu dah comel. Macam monyet pun comel. Ada kawan Jepun saya dia suka perkataan cokodok. Cokodok yang comel juga, betul? Macam cu-nya, bunyinya comel. Apakah cara yang terbaik ataupun kaedah lah, metrik kalau saya boleh share lah kepada orang kat luar sana untuk menguasai bahasa Melayu? Lagi-lagi orang yang nak mula belajar. Mungkin bagi saya lah, boleh sebanyak perkataan-perkataan bahasa Melayu. Taksan kaitan dulu? Boleh banyak ya? Dan apabila saya free, saya boleh tengok dan memo-memo perkataan supaya saya boleh ingat perkataan. Sebab bahasa Melayu pakai alfabet. Betul-betul. Jadi senang lah bagi orang luar juga. Tak pernah ingat letters. Bukan macam Chinese, Tamil, bukan. Ada tak perkataan yang Kak Rusan rasa susah dalam Melayu? Yang memang susah betul lah nak sebut, susah betul nak ingat? Kalau perkataan yang susah nak ingat, mungkin saya sekarang tak ingat. だって覚えられないからな。でもなんだろうな。くまんだんが。くまんだんが。じゃん、りゅう。りゅうか。くまんだん、景色。そう。そう、 itu perkataan yang susah lah. Ya, susah. Macam. Perkataan tu agak panjang. Betul, juga. Panjang. Soalan keenam, apakah cabaran yang Kak Rusan hadapi ketika belajar bahasa Melayu? Adakah Kak Rusan rasa percakapan lebih sukar? Tata bahasa tu lebih sukar ke penulisan ke yang sukar ke? Mungkin penulisan. Penulisan? Maksudnya? Ya, sebab tadi pun ada sebutkan penulisan susah. Apabila memang membuat ayat-ayat yang rasmi lah. Macam M-E-N-G punya menghasil, memberi macam imbuhan. Imbuhan pun susah, betul. Ya, saya pun rasa imbuhan dalam bahasa Melayu susah. Ya. Kalau orang Jepun yang mula nak belajar bahasa Melayu, saya rasa inilah perkara paling susah. Sebab Jepun tak ada imbuhan. Ya lah. Tapi melainkan kalau dia macam ada kafuke, dia ada yang macam present. Yang itu je, dia nampak macam sama English. Kalau memang macam komunikasi dengan santai, boleh cakap beri, buat, hasil kan? Tapi kalau kalangan, membuat, menghasil, memahami, itu lagi suka. Ya, tinggi lah. Soalan yang ketujuh, apakah kelebihan dan kekurangan sepanjang belajar bahasa Melayu? Saya rasa
macam memang tak ada kekurangan. Tak ada kekurangan. Sebab tak ada kekurangan, just kelebihannya lah. Ya lah, sebab kalau saya tahu bahasa Melayu, saya boleh. Sebenarnya kan orang Malaysia suka orang luar cakap bahasa Melayu. Betul. Ya, jadi so, siapa boleh suka? Ya kan. Jadi macam orang Jepun pun mesti suka kalau kamu boleh cakap bahasa Jepun. Ya lah, sudah. Orang Malaysia lagi teruja. Macam teruja dulu. Sudah. Sebenarnya hari itu pun saya naik Grab dari rumah. Ke stesen. Dan driver tu orang Malaysia lah, mesti. Dia pun terkejut. Apabila saya tahu, saya sebenarnya boleh cakap bahasa Jepun dan saya orang Jepun. Dia sangat terkejut dan dia sangat terkejut. Dan dia dan saya cakap banyak dalam perjalanan. Itu memang happens many times in my life in Malaysia. Senang dapat berkawan dengan orang Malaysia apabila saya cakap bahasa Melayu. Jadi ini memang advantage dan saya rasa saya memang gembira lah sebab sudah tahu bahasa Melayu. Dan saya rasa pun orang Malaysia memang mudah berkawan kan. Walaupun orang luar pun mudah berkawan dengan orang Malaysia. Tak ya, kisah betul. Kita boleh berbahasa Melayu ataupun tidak. Orang Malaysia amat, orang kata terbuka lah. Friendly sangat, friendly sangat open lah. Betul. Tapi apabila bercakap bahasa Melayu macam lagi friendly. Betul, lebih dengan nibai sampai kan. So. Okay, nombor 8. Sudah berapa lama Karusan tinggal di Malaysia dan bagaimana pendapat anda tentang negara ini? Negara ini ne. Ya, seperti saya sudah beritahu, saya ada di Malaysia selama 4 tahun. Ya, betul. Ya, seperti Afrika Chan sudah cakap, orang Malaysia memang mesra. Betul. Jadi senang nak hidup di sini sebagai orang Jepun. Macam walaupun saya kami orang luar, tapi macam boleh diterima daripada orang Malaysia. Senang hati, seronok. Dan saya sangat suka bercakap dengan orang Malaysia. Saya pun rasa tempat seronok. Walaupun orang luar negara pun yang duduk dekat sini pun bekerja ke, even sekolah dekat sini pun tak semesti dia minat nak belajar bahasa kebangsaan sini. Sukalah nampak orang foreigner yang macam memang berterima kasih sangat-sangat pada kawasan semua kerana berminat nak belajar bahasa mesti Melayu. Mesti. Sangat-sangat suka nak jumpa orang foreigner yang minat bahasa kita. Soalan ke-9. Apakah kelebihan dan kekurangan sepanjang anda tinggal di Malaysia berbanding dengan negara anda sendiri? Negara Jepun. Okey. Kelebihan. Ini mesti ada banyak. Kurangan pun lagi banyak. Saya boleh berkawan dengan macam banyak orang. Sebab orang Jepun pun tinggal di Malaysia. Jadi saya ada ramai kawan orang Jepun juga di Malaysia. Dan semestinya saya ada ramai kawan orang Malaysia. Orang Melayu, orang Chinese, orang India. Jadi saya boleh dapat macam banyak jenis orang. Banyak jenis orang. Ya, sebab kita multicultural racist country kan. So ada ramai orang yang di Karusan pun boleh belajar, boleh berjumpa. Betul. Dan saya boleh belajar lah tentang budaya-budaya, agama-agama. Itu memang seronok dan memang berbeza dengan masyarakat Jepun. Kalau saya ada di masyarakat Jepun, saya mungkin agak susah nak jumpa orang luar yang ada budaya yang lain. Ya, orang Jepun cakap bahasa Jepun, orang Jepun ada dalam budaya Jepun. Ya, sebab Jepun hanya ada satu budaya saja. Macam budaya Jepun. Macam. Dan juga ada banyak jenis makanan juga. Makanan favorite apa? Kerupuk. Serius lah. Tak pernah saya dengar orang Jepun cakap kerupuk. Kerupuk sangat suka. Biasanya orang akan selalu cakap macam Hokkien mee ke. Biasanya orang Jepun selalu cakap Hokkien mee, Pami. Banyak makanan cuka riori. Itu pun ada. Nasi lemak orang Jepun jarang cakap mereka suka sebab pedas. Mungkin tak kena dengan lidah orang Jepun juga. Faham. Serius, kau boleh kau first time tu dengan orang Jepun cakap suka. Memang saya pernah pergi ke Terengganu juga. Dan saya beli dua jenis. Lebos dan goreng. Yang goreng. Dia suka yang mana? Rebus ke yang goreng? Goreng. Okay. The gang. Kalau saya cakap tentang kedumahan, mungkin saya tak, ya itu macam biasa tapi saya macam kurang dan tak boleh jumpa keluarga Jepun saya. Selalu. Dan juga mungkin saya tak boleh experience musim-musim Jepun kan. Mungkin bagi orang Jepun benda tu sangat penting. Ya betul. Tapi di Malaysia sebab ialah kita tak merasa 4 season, kita cuma ada 2 musim je kat Malaysia. Tak, 3 musim. Musim panas, musim hujan, musim buah. Di Jepun kan macam ikut musim ada pemandangan. Apa pemandangan? Cantik, indah. Indah. Di setiap kawasan. Jadi saya suka lah di sana. Di sini macam tak boleh buat. Ada tak yang macam kalau rasa macam culture shock between both
country? Misalkan saya masuk UK kan pada 2016. Ketika itu saya sebenarnya macam di nasihat daripada cikgu-cikgu tentang saya punya baju. Saya sebenarnya suka macam pakai skirt. Bukan macam pants yang ketat. Saya sudah tahu lah macam tak baik untuk expose skin so much. Saya tahu itu tentang Islam, budaya Islam kan. Tapi saya tak tahu tentang macam ketat. Ketat sangat tak boleh. Tak tahu. Ya, jadi saya sangat terkejut apabila cikgu nasihatkan saya. Macam itu macam kurang baik. Dan saya minta maaf. Minta maaf, saya takkan buat lagi. Ya, dan hari itu saya terus pergi ke shopping. Untuk shopping beli baju. Untuk beli macam mana? Suka kasih. So. Itu saya masih ingat. So itulah yang rasa berbeza dengan culture Jepun. Mungkin macam baju sangat penting untuk jadi sopan kepada orang di sini. Jadi itu memang saya rasa baik pengalaman lah untuk tahu, untuk faham masyarakat budaya-budaya di dalam Malaysia. Saya dapat tu ada lagi tak yang culture shock ke? Macam orang Malaysia bawa drive laju. Anda tak pernah mention tau benda ni. Sangat-sangat laju, lebih daripada 120 km per hour. Ya, itu satu kerja sebenarnya. Sebenarnya di Malaysia ada yang had limit. Oh, ada. Dekat highway biasanya 110 km. Masuklah. Tapi biasalah 110 km tu hanya di papan sajalah. Tapi di Malaysia biasanya mereka takkan ikutlah had laju tu. Mereka akan bawa limit. Faham. So dah, macam high limit. Memang laju lah. Saya rasa yang itu agak kelakar lah bila orang Jepun cakap. Yalah. Sebab saya sendiri pun memang orang yang bawa laju juga. Oh ya kak, okay. Tapi sebab hari hujan saya tak bawa laju. Faham. Bahaya. Keselamatan itu penting. Betul. Betul, itu macam culture shock. Tapi saya rasa itu memang berbeza lah. Macam shopping mall. Shopping orang mall. Malaysia sangat suka pergi ke shopping mall. Oh, so disini. So disini. Mungkin sebab Malaysia panas selalu kan? Iya, betul. Jadi ramai orang datang ke shopping mall yang ada aircon. Ya, sejuk. Ya, betul. Ada aircon. Saya rasa orang Malaysia kurang jalan kaki kan? Biasanya. Berbanding dengan banyak naik private car. Mesti shopping mall, orang Malaysia jalan banyak. Jalan banyak sebab ada kedai. Ya, kan? Tapi kalau kami jalan di luar memang tak. Ayalah. Dan shopping mall sangat-sangat besar. Macam IOI, Mount Tamar. Entah mereka jalan kaki banyak dalam shopping. Tapi kalau di Jepun, tak kisahlah. Bukan setakat di shopping mall. Mana-mana ni saya perasan orang Jepun memang akan berjalan kaki. Memang. Di Jepun macam kedai-kedai bukan dalam shopping mall saja. Macam ada along the street, there are many shops. Shopping街. So. Di Malaysia, ada apa? Apa lagi naik? Mungkin sebab dia kat luar, suka tak kan? So, open lah kan? Sebab dia kawasan open, so orang boleh jalan dalam kopi. So, jalan untuk shopping, then masuk keluar. Saya perasan mana-mana saya pergi wilayah Jepun semua ada benda tu. Itu memang normal di Jepun. Biasa. Saya pergi dekat Himeji pun ada. Saya pergi dekat Hiroshima pun ada benda tu. Memang biasa. Saya suka shopping macam ni. Bukan dalam macam building yang besar. Mungkin kita banyak pasar malam, pasar pagi, pasar tani, so itu banjir. Sebab tu memang kat luar memang panas dan kena menghadap cuaca di Malaysia lah. Dan setiap hari ada kan pasar malam? Depends pada tempat. Basho New York lah. Agak banyak kali buat kan? Betul. Kiko Mahichi lah. Itu pun agak culture shock. Di Jepun tak ada kan? Natsu gerai dah. Cuma natsu gerai je yang ada macam kind of yatai. So. Musim panas ataupun macam untuk festival, itu je buat. Bukan macam daily life. Saya rasa benda tu pun agak berbeza lah. Culture dengan kat sini. Soalan yang terakhir. Ini just macam bagi kata-kata semangat lah untuk pada Japanese people. So, soalan terakhir. Ada tak macam pesanan atau nak message itu kepada orang Jepun yang baru nak start ke belajar bahasa Melayu? Nihongo mo de ii desu. Nihongo de ii? Nihongo mo de ii desu. Nihongo kana? Sebab itu untuk orang Jepun. Kita masih ada orang Jepun tengok ke tak? Ada ni juga. Amari ko kamaeru hitsuyou ga nakute. Macam papaya, stress nasi. Sebab Malaysia no hito tachi wa sugoi Malaygo manabu koto ni sugoku yorokonde kureru node, kitto sono hime られて育つことができる。褒められてスキルをね、上げていけるので、本
当にあの楽しみながら褒められながらできる言語かなと思います。だからすごくさ、やっぱりマレーシア人が褒められるとやっぱり嬉しいからですね。なんかそのそれがモチベーションになってどんどん頑張っていける言語かなと思うので、ちょっとしたその挨拶からマッパギーでもいいし、うん、そうですよ ね、 ね、それぐらいも、いや本当に私たちめっちゃ嬉しい、ね、嬉しいよね、めっちゃ任せとかね、エクサイテッド、ね、だからなんかそういうその少しのなんかちょっとした単語からでも始めていけるとすごく面白いかなと思いますね。ジョン、ジョンタジャバス、いややだやだ一緒にマレー語を勉強しましょう。Itu sajalah sebenarnya soalan-soalan yang kita nak bertanyakan kepada Tuan Rusan. Saya nak ucapkan terima kasih kerana sudi join dalam channel saya pada kali ini yang tak seberapa ni lah. Dan saya nak ucapkan lagi satu, selamat pengantin baru. Oh, terima kasih banyak. Okay, so, arigatou gozaimasu. Baru ishikan mai desu. So, ishikan mai. Seminggu lalu baru kahwin dan hari ini join dalam video saya untuk buat interview ni lah. Terima kasih banyak. Bukan senang nak spend masa bersama kawasan isogashi ni hitung. Tak, bukan. Totemo isogashi ni. Bukan, bukan. Sama-sama kepada Pika Chan. Arigatou gozaimasu. Okay, itu saja untuk video hari ini. So, korang kalau menyukai dengan video kali ini, jangan lupa untuk berikan subscribe dekat bawah. Hai, lepas tu jangan lupa untuk berikan like dekat sini. Kine. Dan jangan lupa untuk berikan share dekat sebelah sana. So, itu sahaja untuk video hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi menonton seperti biasa. Hai, minasan. Sugi na doga. Mata ne. Ah, saya lupa nak bagi tahu. Kita ada next video, iaitu video part 2 bersama dengan Kak Rusa. So, nantikannya. Hai, bye-bye. Bye-bye.